San Pundi come Graduna. Hey, sit up by day. Itato come Gurry Gurry in a bishop like yes, eh? To Janakanas and a banana cow day. Hey, Jackass day, dear be sit up by Nassi. Sadikan thing to sabi itu thamali na hoide ekati ulai du ha hai hi jasta lega Naga mana tu? Simpan lagi deh. Item spesial nak ni. Biasa nanti, nak nak kaji lagi. Entahlah, nak sen, kalau masalah. Di dalam teori macam ni pat minta lagi ini mana mesti ada lagi lagi otter ni mak teman tu ni cincang macam ni sih khusus lagi teman tak apa mesti mungkin pernah deh होने वाला है मच्छब बच्ची से जादो मस्ती से बच्ची से साथी हम खाई लोग दे तो खाई ना सब किना से तेज़ तो मान करों दे पन्ना तो पुष्ना पुष्ना मुझे Sudah dah ni, sudah.
আই গ্রুপ বক্সিন নপরে Open a second radio city, she shanty bubble stay. A truck can I, Haliga, Ramsey Sojaga. Radio, she got to come to the next video. Look over there, show someone. Bye bye.